Hadirin yang kami muliakan, selanjutnya kita dengarkan pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dilantunkan oleh Ustadz Haji Maiwan Krisvanto SPDI. Disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما وكان الإنسان عجولا صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Semoga dengan bacaan ayat suci Al-Quran ini bisa menambah tebal keimanan dan ketakwaan dalam hati kita. Amin.